Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iftaraqatil yahud ala 71 firqah. Orang Yahudi dulu telah pun berpecah menjadi 71 golongan. Wa iftaraqatan nasara ala 72 firqah. Orang Nasrani telah berpecah menjadi 72 golongan. Wa sataftariqu ummati ila 73 firqah, kulluha finnar illa wahidah. Umat aku, yakni umat Islam kita sekarang ni, akan berpecah menjadi 73. Lagi banyak. Yahudi 71, Nasrani 72, kita 73. Kulluha finnar, semuanya dalam neraka. Illa wahidah, kecuali satu. Apa dia? Al-jama'ah. Jadi kita kena yakin, kita kena sedar bahawa hakikat agama sekarang adalah berpecah. Agama kita telah banyak diseleweng. Sebab itulah sebelum saya nak cerita kepada hadis palsu ni, saya nak cerita penyimpangan ummah ni. Realiti hadis-hadis Nabi yang menceritakan tentang penyimpangan ummah. Sebab itulah kadang-kadang orang tanya kat saya, "Eh ustaz, saya pergi masjid ni ustaz ni kata macam ni. Saya pergi masjid ni ustaz ni kata macam ni. Saya datang yayasan taklim ustaz kata macam ni. Saya pergi pula tempat lain pergi Mekah kata macam tu pula. Macam mana ustaz?" Memang banyak penyimpangan, penyelewengan. Ada setengah nas boleh kita kompromi lagi. Ada setengah memang bertentangan langsung. Terus bertentangan. Ada orang yang kata Allah fi sama, ada ustaz kata Allah fi kulli makan. Yang mana satu ni ustaz? Lah kali-kali dia tak pindah majlis ilmu, senang. Tak payah aku tahu banyak-banyak, pening tahu agama ni. Hak mana satu yang betul? Jadi ibu-ibu sekalian, ayah-ayah sekalian, Nabi SAW kata dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, la tutabbi'anna sunanan sunanu ma qabla kana qablakum shibran bi shibrin. Umat Islam sekarang ini akan mengikuti jejak langkah umat-umat dulu, Yahudi dan juga Nasrani, shibran bi shibrin, sejengkal demi sejengkal. Wazira'an bi zira'in, satu hasta demi satu hasta, artinya sikit-sikit-sikit. Hatta law dakhalu hujra juhrata dabbin taba'tumuh. Kalaulah agama tu masuk dalam lubang dab, biawak pun mereka akan masuk dalam tu. Akan ikut sikit demi sikit. Sebab tu ada hadis Nabi yang bunyi, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kita tengok sekarang amalan masyarakat kita dah mengikuti jejak langkah Yahudi dan juga Nasrani. Orang Yahudi mendustakan Nabi-Nabi mereka. Orang Nasrani mendustakan Nabi mereka. Nabi Isa, Nabi Musa. Masya Allah. Orang kita juga memang secara langsung tak dustakan Nabi. Tapi dalam konteks yang lain, mereka merekakan hadis-hadis palsu yang menggunakan nama Nabi.